Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Shadaqallahul 'azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Nur jali sifatullah, sifat menjadi kalamullah. Terangkan hati hamba Allah, terang seperti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa tidak pernah meninggalkan kita dan berpaling kepada kita. Alhamdulillah, segala puji-pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan di mana seluruh makhluk-makhluk-Mu ya Allah memuji kepadamu, tidaklah sama seperti Engkau memuji dirimu ya Allah. Jadikan setiap pujian-pujian kami menunjukkan Engkaulah yang memuji dirimu sendiri ya Allah. Bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah mengurniakan kepada kita ini nikmat yang berbagai nikmat. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan. Nikmat dapat mengesakan Allah, mengenal Allah dari sisi Allah. Hargai benar-benar nikmat hidup. Hargai benar-benar hidup, kerana tidak ada sesiapa yang dapat menganugerahi nikmat hidup sekiranya nanti bila kita wafat baru kita sedar berharganya nikmat hidup. Nikmat hidup yang bagaimana yang kita perlu hargai adalah di mana setiap detik-detik hidup kita ini kita rasai dialah esa dirinya hingga hilang keakuan dirinya. Yang kita tahu adalah dia mengesakan dirinya sendiri. Itulah kemuncak daripada segala-segala. Apapun amalan-amalan, apapun ilmu-ilmu yang tinggi mana pun, itulah hala tuju. Wa ila rabbika farghab. Jadi saya ini memohon ampun dan maaf kerana terlalu banyak kesalahan-kesalahan, terlalu banyak kelalaian-kelalaian yang di mana kerap kali kadang-kadang kita ini terleka di dalam menyampaikan risalah nur yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tiada lagi risalah yang lebih besar melainkan risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mengikuti risalah-risalah yang selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa. Apa tu risalahnya? Ialah membawakan kepada kita ini nyatanya Allah Subhanahu wa taala
La ilaha illallah. Tiada yang lain lagi yang ada melainkan yang wujud, yang nyata hanya Allah. Itu yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, risalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, maka berganti alhamdulillah sampai kepada kita, yaitu tidak lain, yaitu risalah yang kita pegang itu yang asliyah, yaitu tak lain kita harus mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan nyata dan jelas bahawa dialah yang hidup. Cerita-cerita dialah yang berada di sekitar sekalian alam sejak awal penciptaan, yang kita tidak ketahui awalnya dan akhirnya pun kita tidak ketahui. Sentiasa adalah cerita-cerita, kisah-kisah Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita ubah lagi risalah itu, kerana masyarakat kita sekarang ini banyak telah tertipu dengan mengambil risalah yang selain risalah yang disebutkan tadi. Tidak lain, kalau kita membawa risalah itu adalah risalah yang mengesakan Allah, supaya kita kenal betul-betul Allah hingga lebur keakuan diri kita. Inilah yang sebenar-benarnya yang kita nak dapatkan, nyata dan jelas, yang wujud hanya Allah Subhanahu wa taala. Barulah disuruh mengambil, beramal dengan ilmu-ilmu yang lain. Kalau sekiranya masyarakat kita, ya, daripada pemimpin yang atas sampai ke bawah, ya, mengamalkan Islam yang telah diubah sesuai oleh Yahudi, ini yang berlaku. Jadi kita ni mengamalkan Islam tu sekadar nama di luar, tapi pengisian dalam Islam tu tadi, iaitu risalah yang Rasulullah SAW bawa, iaitu mengenal Allah, kita tinggalkan. Sebab kita dah terbiasa mengikuti rentak orang-orang Yahudi yang telah menjajah kita, memberikan kepada kita iaitu kemerdekaan yang palsu. Jadi kita disuruh duduk diam. Orang-orang yang kenal diri, kenal Allah, disuruh duduk diam dan diperbodoh-bodohkan masyarakat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memakai Islam yang di luar, dengan memakai Islam yang sekadar tidak ada pengisian amanu, iaitu meyakini Allah lah yang berkuasa. Sebutnya aja Malik Yaumiddin, engkau menguasai hari pembalasan dan hari-hari apa pun ya Allah. Tetapi ternyata kita bila di luar solat ataupun di luar pembacaan Malik Yaumiddin, kita menampakkan ada kuasa lain selain kuasa Allah. Kita telah melakukan kesyirikan, sedangkan kita merasa kita masih lagi Islam. Ini satu malapetaka yang berat menimpa kepada umat masyarakat kita sekarang, umat Islam kita. Kerana kebanyakannya mengamalkan Islam sekadar di luar saja. Ya, di luar cantik, di dalam masam, di dalam teruk. Allah memandang yang di dalam tu. Rasulullah SAW bersabda, di dalam diri manusia ini ada segumpal daging. Sekira daging itu baik, maka baik semuanya. Apakah itu ya Rasulullah, kata sahabat? Itulah qalbun yang telah kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau qalbun itu tidak kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, maka rosaklah. Apapun dia dapat ilmu yang tinggi macam mana pun, dia tetap akan membawa kerosakan. Kerana qalbun yang salim, qalbun yang kenal kepada Allah, niatnya tadi tanpa huruf dan perkataan, sentiasa nak mengesakan Allah Subhanahu wa taala, bukan mengharapkan imbalan-imbalan yang selain daripada Allah. Dia mendahulukan Allah, mengesakan Allah terlebih dahulu. Tidak dia mengharapkan dunia, tidak dia mengharapkan di akhirat, tetapi dia mengharapkan wa ila rabbika farghab.
tujuan halanya adalah hidupnya Allah. Dia tidak mau buat keakuan diri akunya. Dia membuat pengakuan yang wujud hanya satu, iaitu Esa Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mencari jalan untuk betul-betul mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan diri dia, tanpa ada keakuan diri. Ini yang berlaku kerosakan. Bukan kerosakan itu kepada yang luar, tetapi kerosakan itu adalah berlaku di dalam diri kita masing-masing. Kerana tertipu, kerana lalai, kerana leka. Yang sepatutnya kita tuntut adalah ilmu mengenal Allah ataupun mengenal diri mengenal Allah. Tetapi pesanan Allah, innal ladzina amanu, kita merasa kita dah kenal Allah. Sedangkan perkataan innal ladzina amanu itu adalah mengenal aku. Kau dah kenal dengan aku panggil engkau orang yang beriman, yang yakin kepada. Maka aku panggil. Tetapi kita tidak beres. Kita hanya sebut nama Allah, Allah, Allah berpuluh tahun. Tetapi kita tak kenal Allah. Apa menunjukkan kita tak kenal Allah? Kita berjalan ke kaki, kita rasa kaki kita yang angkat. Atau kita tak sedar. Kita bercakap, kita rasa kita yang bercakap. Masih tak sedar sebenarnya kalam yang kita sebut adalah kalam Allah. Kita bila dah kenal diri, kenal Allah, binasa semuanya. Bila dah kenal diri, kenal Allah, binasa semuanya. Termasuk kita binasa. Yang ada hanya wujud al-zat. Jadi semua yang kita lihat, semuanya adalah menunjuk, menyatakan yang wujud hanya al. Yang lain tu adalah menunjukkan tadi bayang-bayang, menyatakan ada tuan bayang-bayang itu. Siapakah tuan bayang-bayang itu yang harus kita kenal, bukan bayang-bayang tu tadi. Ini yang menjadikan tadi kita bila setiap kita melihat masuk ke dalam masjid-masjid, surau-surau, kita akan diperlihatkan oleh Allah bencana malapetaka yang berlaku pada umat Islam. Di mana keadaan yang berlaku itu adalah kerosakan, itu adalah di dalam masjid, di dalam surau-surau, di tempat ibadah. Masih lagi engkau merasa ada keakuan diri dalam rumah ibadah Allah, engkau masih bawa keakuan diri engkau. Dan masih dalam solat dan berjemaah ramai, masih lagi engkau membawa keakuan diri engkau. Maka keluar engkau lagi banyak membawa kerosakan-kerosakan. Sebab engkau mengajakkan manusia itu untuk keakuan-keakuan diri engkau. Perangai-perangai manusia-manusia di dalam masjid hendakkan imbalan-imbalan menjadi sesuatu jabatan yang ada di dalam jabatan agama, semuanya dah diimbal-imbalkan supaya manusia tak boleh ikut. Itu racun-racun itu telah berlaku lama. Boleh bilang orang yang betul-betul tak ambil sesuatu melainkan upah aku dengan Allah. Susah kita nak cari. Kalau ada, maka Allah berfirman, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ikutilah dia, yang manusia yang tidak ada apa-apa dalam dirinya imbalan, melainkan dia nakkan Allah saja. Itulah orang yang muhtadun, benar. Kita kena ikut mendapat petunjuk Allah. Tetapi ceramah sana, ceramah sini, ceramah sini, setahun 2 tahun macam tak heran. Bila dah masuk 3-4 tahun dah mula berkira dah berapa dapat. Itu tadi jadi kerosakan. Ya benar. Da'i, ulama-ulama, semuanya dia dah ada imbalan-imbalan keakuan dirinya masing-masing. Jadi bagaimana Allah nak memberikan masyarakat ikuti dia? Sebab bertentangan dengan Allah Ta'ala punya firman. Kalau dia tak ambil imbalan, dia betul-betul dengan Allah, aku yang sendiri gerakkan masyarakat engkau untuk pergi berjumpa dengan engkau. Sebab aku suruh tabi'uman lah, ikutlah kepada siapa-siapa yang tak mau betul-betul dia nakkan Allah. Jadi ini yang berlaku sekarang. Bencananya berlaku kepada ulama-ulama kita yang tak faham, tak kenal Allah. Banyak keluar ulama-ulama alim-alim, tetapi tidak dia ketahui kenal dia terjadinya
iaitu dia jahil tentang Allah. A'udzubillah. Satu malapetaka yang berat menimpa umat Islam bila banyak ulama-ulama yang tidak menekankan membawa masyarakatnya untuk menjadi kukuh bersatu, tak lain adalah mengajarkan mengenal Allah Subhanahu sampai beres. Ini ulama sendiri membawa keakuan diri. Macam mana dia nak ajar umat itu untuk mengenal Allah? Sedangkan dia ulama, dia mengada keakuan diri. Masih lagi solat, masih lagi rasa aku yang bergerak, aku yang... Dia nak ngaku diri dia juga. Sedangkan dia membaca la ilaha illallah. Sedangkan dia kata asyhadu an la, aku naik saksi semuanya adalah tak ada, yang ada hanya Allah. Tapi masih lagi dia tidak sedar. Tapi dia kata dia dah kenal Allah. Ini yang menjadikan masyarakat kita yang mengharapkan kepada ulama-ulama yang Rabbani, ulama-ulama yang ketuhanannya tadi, dia mengenal Allah. Jadi jarang kita ketemui, ya. Kalau ada pun maknanya dia sorok-sorok, dia tak dijemput untuk membuat kuliah di Masjid Surau. Kerana orang-orang yang begini dia tidak menghiraukan. Apa pun dia nak cakap semuanya datang daripada Allah Subhanahu. Dia tidak takut siapa-siapa pun. Jadi dia orang begini orang tidak jemput. Kerana bagi dia dah melanggar undang-undang kerajaan. Berat dia kata melanggar undang kerajaan. Melanggar undang-undang Allah tak berat Khianat kepada Allah Subhanahu wa taala. Khianat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkau sebagai dai, engkau sebagai ulama, engkau sebagai mufti, engkau dalam kerajaan, engkau telah menipu masyarakat. Menafik sifat engkau. Allah memberikan ilmu pengetahuan supaya engkau memberi kepada manusia, masyarakat supaya kenal kepada Allah. Tetapi baliknya engkau dapat sijil itu semua engkau buatkan sebagai untuk perniagaan, untuk hawa nafsu engkau, untuk kepentingan peribadi engkau. Kau tak nampak yang Allah Subhanahu wa taala yang memberikan ilmu kepada engkau. Beranikah engkau menjawabnya nanti di alam barzakh, di padang mahsyar nanti? Mengapa engkau biarkan umat kau tak hidup tanpa mengenal Allah? Sedangkan itu yang dibawa oleh Rasulullah, itu yang nak diajar dulu. Ini tidak, kau masuk pengisian yang bukan selain itu dulu, kamu masuk yang lain dulu sampai masyarakat tidak tahu, tidak kenal Allah dalam beribadah kepada Allah. Mengangkat tabir atau ihram, masih merasa keakuan diri. Seperti engkau juga beramal, balik kembali dah. Tidak ada jalan lain lagi. Kembali betul-betul mengenal Allah. Jangan sampai tertipu. Kau menyangka engkau tu amalan kau diterima Allah. Selagi kau belum kenal Allah Subhanahu wa taala. Jangan menipu. Jujurlah. Ikhlaslah bahawa kita belum kenal Allah. Kita hanya kenal ilmu-ilmu Allah. Allah tu kita tak kenal lagi. Bahaya hidup kita. Perlu sedar, perlu betul-betul. Wahai, saya lihat ni beringatkan kepada ulama-ulama, mufti, kepada semua dai-dai, engkau terlebih dulu untuk mengenal diri, mengenal Allah. Jangan kau suruh masyarakat yang lain. Engkau dulu, sebab engkau yang akan bermula untuk menyampaikan kepada masyarakat. Jangan tertipu. Jangan sampai saya berkata ini, dikatakan saya ini salah. Terimalah padahnya nanti. Sebab saya berkata atas sebab keikhlasan. Saya berkata tak ada imbalan apa-apa. Saya berkata sebab saya sayang kepada semua ulama-ulama. Saya cerdik, pandai, orang alim. Tapi alimlah dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekadar alim ilmu. Alim ilmu akan membawa kau jadi ulama yang belum diiktirafkan lagi oleh Allah. Tetapi kalau engkau alim Allah Ta'ala, Allah iktirafkan engkau alim segala-galanya. Kembalilah, jangan menipu diri. Yang kita sebut nama Allah itu tidak bergetar pada hati kita. Sebab kita tak kenal dia. Kita hanya kenal ilmu dia. Kita rasa ilmu tu kita bawa.
maka itu membawakan kita kesyirikan kepada Allah. Sedangkan Allah mengatakan jangan bersandar kepada ilmuku, tapi bersandar dah dengan zat akunya tadi. Itu tadi. Bukanlah kita mengaku kita ni Tuhan, tetapi kita tidak pernah ada. Yang ada hanya Allah SWT dan cerita-cerita yang selepas pada awal sampai akhir Zaibat, semua cerita-cerita skrip dia. Itu yang kita nak faham. Tanyakan tadi kepada seorang ustaz, Ustaz, apakah yang ustaz ajarkan? Tiap malam lepas maghrib, Tuan, saya ajarkan ilmu ni sana. Mengapa Tuan tak ajarkan ilmu mengenal Allah dahulu? Sebab awal-awal agama tu adalah mengenal Allah. Sebab Allah sendiri mengatakan wa fi anfusikum afala tubsirun. Adakah Tuan mengajar, Tuan tahu masyarakat ni kenal Allah ke tak kenal Allah lagi? Kalau tak kenal Allah, Tuan jangan cerita yang lain dulu. Tuan bagi faham ni dulu. Sebab dalam Quran Allah sendiri bagi tahu innal ladzina amanu. Sesungguhnya orang yang dah kenal aku. Amanu tu orang yang dah telah kenal, dah belajar kenal Allah. Sampai bila kita nak biarkan kita mengajar masyarakat kita yang bukan sejatinya? Yang sejatinya yang Rasulullah ajarkan terlebih dahulu, yang Allah Ta'ala suruh adalah sejatinya harus kenal Allah. Takluk nak sebelum nak kenal Allah harus kenal diri. Sedangkan masyarakat kita belum selesai lagi, hanya menghafal lah. Wujud, kidam, baqa. Oh dulu aku pernah belajar. Tapi dia dalam kehidupan dia tak amaliahkan. Belum lagi diiktiraf orang yang beriman innal ladzina amanu. Sekadar kita di dalam solat pun sendiri kita masih lagi rasa aku yang angkat kudrat aku. Ya Allah. Tak malu ke kita ni? Tak malu dengan Allah Ta'ala? Dalam keadaan kita melakukan kesyirikan, kita minta kepada Allah. Allahumma inna nas'aluka ridha wal jannah. Ridha aku ya Allah dan kurniakan jannah padaku. Padahal engkau dalam keadaan kesyirikan dengan Allah. Sebab apa kesyirikan? Sebab engkau tak kenal Allah. Jadi engkau dalam keadaan lalai engkau bermohon pada Allah. Maka Allah mengatakan jangan mohon dulu, perbetulkan dulu. Adab-adab engkau tak ada, macam mana aku nak mengkabulkan? Macam mana orang-orang yang bukan Islam akan nak mengikuti contoh kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, hamba Allah yang penghujung zaman? Sedangkan kita dengan Tuhan kita tak beres lagi. Kita angan-angan, kita rasa macam kita beres dah dengan Allah. 50 tahun aku sebut nama Allah, takkan aku tak kenal Allah? Memang takkan kenal 1000 tahun pun kau hidup, kau hanya sebut nama Allah kau tak kenal juga. Kan Allah dah bagi tahu kalau orang itu betul kenal Allah, dia adalah orang mukmin. Bila innamal mu'minuna allazina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Orang mukmin itu aku bersumpah, orang beriman itu aku bersumpah. Kalau dia sebut nama aku ataupun sebut dalam hati dia namaku, dia ingat aja, bergetar takut rindu kepada Allah, malu kepada Allah. Nak merasa ada keakuan diri, malu takut. Tak ada ya Allah, mengapa diri aku nak ada ya Allah? Menangis takut nak ada keakuan diri. Kita tidak lagi nak diakukan lagi. Pergi mana-mana nak diangkat nama kita, riak, takabur, sombong. Nak kita nak bagi pingat lah pada British lah, apa bagi pingat pada raja, bagi kita nak datuk, nak macam-macam kita nampak. Macam itu besar sangat. Macam tu jadi besar sangat. Tapi kita sebut Allahu Akbar. Allah Maha Besar, tapi di luar kita nampak macam mana aku nak membesarkan. Bukan Allah. Tipu, penipu, kazib. Selagi kau tak belajar kenal diri, kenal Allah. Wahai ulama, walau da'i, walau apa mufti pangkat kau tinggi, ilmuwan apa pun, datuk ke tasbih kali aja, kau tak belajar kenal diri, kenal Allah, kau tetap di bawah letaknya oleh Allah SWT. Walau satu dunia angkat kau, tapi di sisi Allah kau tetap di bawah. Tak ada apa-apa, ada harga diri kau. Malahan balhum kal an'am. Allah Ta'ala kata kau lebih teruk daripada binatang ternak. Kalau binatang tu dah teruk, kalau Allah Ta'ala kata lebih teruk, ya Allah,
cepatlah ubah. Sebab apa jadi teruk? Sebab kau tak kenal Tuhan kau. Kau mengaku engkau yang melakukan, engkau yang melakukan, engkau yang berjalan, engkau yang tekan minyak, engkau yang sedut udara. Siapa yang bagi kudrat nak setia sedut udara? Nanti dengan sampai sekaratul maut baru kau tahu kau dah tak larat. Ya Allah, rupanya engkau yang naikkan nafas aku turun. Ada tak guna dah. Sekarang ni kita nak hidupkan yang hidup yang tetap